Happy birthday boy malam ni. Happy birthday Farhan. Cik. Malam ni kita sambut birthday Farhan. Cik. Eh, tak ada yang bawa hadiah ke untuk Farhan? Tak nampak ke? Eh. Duduk. Okay, boleh tak nyanyi untuk Farhan sekejap? Satu, dua, tiga. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Allah selamatkan Ahmad Farhan. Allah selamatkan kamu. Yeah, terima kasih.